So klar wie das Mini, ne? Lang ga, lang ga.
Cawan. Dondong cawan. Thank you.
di kampung. Yeah.
besok apa? Misalnya kaki maju di sebelah kanan tu kau nampak banyak-banyak kepa. Turun kat sana tadi. Dia chicken tender lah, macam KFC ni. Cubaan, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan. Waalaikumsalam. Dari Putrajaya. Ini pentasnya. Alhamdulillah. Macam-macam ada. Kadang mungkin yang belah-belah sana tu kena tertanya-tanya. Suara ni datang daripada mana ni, Man? Alhamdulillah, saya ini tuan-tuan dan puan-puan, saya Man Raja Lawa dan saya Amirul, insyaAllah. Kita akan bersama dengan Pusat Pemungutan Zakat Wilayah Persekutuan Amirul. Selama setengah jam 40 minit je. Kita nak bagi tip-tip je sambil-sambil daripada diam je macam tu kan, Man? Betul, Amirul. Sambil-sambil. Dia orang macam tengok kita ni macam dah aduh. Pasal masa tu terlampau. Masa tu, Man. Nak ambil isteri, nak ambil isteri, nak ambil anak. Wah, tengok apa? Main, sambil-sambil. Jom kalau bergambar. Pun mic dekat mulut lah. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, kami, saya, Amirul dan juga Man Raja Lawa berada di pentas utama ni yang ada Bazar Ramadan Putrajaya tahun 2023. InsyaAllah. Dan kami mewakili Pusat Pemungutan Zakat. Band kita ada di belakang pentas. Dan insyaAllah kita pun dekat sini. Bukan nak